Ada 5 sebab utama kenapa kita batuk berpanjangan tak baik-baik. Yang pertama, infection atau jangkitan pada paru-paru. Yang kedua, asma. Yang ketiga, ada masalah rhinitis atau orang panggil resdung. Ini memang sangat-sangat common untuk orang-orang kita. Yang keempat, GERD atau senang kata reflux perut. Yang kelima, COPD iaitu penyakit paru-paru obstruktif kronik. Yang ni bahaya. Lagi-lagi lepas COVID ni, saya perasan memang ramai yang lebih senang nak kontrak masalah pernafasan, batuk dan kahak pekat. Ada yang sampai bertahun-tahun batuk. Pusing ikut mana pun, punca utama batuk ni memang datang dari saluran pernafasan yang sempit disebabkan radang dan kahak yang tersangkut. Ni ada satu petua nak hilangkan batuk dan cairkan kahak. Quds al-Hindi. Quds al-Hindi ni sebenarnya herba yang ada disebut dalam hadis dan digunakan sebagai perubatan pada zaman tu. Dia merupakan penawar untuk masalah berkenaan pernafasan. Kalau kita tengok dari segi saintifik pula, memang banyak manfaat dia. Dia ada costonoloid, dihydrocorticoselectin, eugenol, di mana kesemua khasiat ni buat Quds al-Hindi bersifat antioksidan dan sangat efektif untuk melawan radang dan mencairkan kahak di saluran pernafasan kita. Bukan tu je, teh Quds al-Hindi ni pula diformulasikan dengan kayu manis dan roselle yang juga sifat dia membasmi kuman dan menyihatkan lagi paru-paru kita. So, masalah batuk berkahak, sakit dada, sesak nafas dan GERD tu insya-Allah memang akan pulih apabila paru-paru kita dah sihat. So, saya sangat sarankan untuk yang dah lama batuk tu, tak baik-baik tu, untuk try Quds al-Hindi ni. Ikhtiar, sebab dia dah disarankan dalam hadis dan dikaji secara saintifik. Best of both worlds, insya-Allah. Jadi, boleh klik butang shop now sekarang untuk dapatkannya. Semoga bermanfaat.